bantuan dan bantuan pelajaran saya di Sabah, diwakili Gejo, diwakili saya Johor, diwakili Rizal. Johor akan menggunakan servis kosong sama dan pula Johor. Enam, tujuh.
Lapis. 7 10. Thank you.
Nevis. Pulong. 7 o'clock. Ganyan na ito. Dito. Yeah. Wow!
Game kedua, 0 sama, mula. Masabit. 1-0. Thank you.
2 20 saat, belakang 2 20 saat main dia. Oke, ibu. Ramai, ramai, ramai.
Thank you.